Saya ni dulu tuan-tuan ni penceramah MLM dulu ni. Lama lah sebelum saya terlibat dalam dunia ni. Dulu saya masa saya umur 18, 17, saya penceramah multi level marketing. Saya tak mahu abak lah produk apa, saya tak mahu abak Tapi satu Malaysia lah punya ceramah. Indonesia, Brunei, Thailand. Kira kalau lepas ada kursus penutup saya, saya berhenti tu sebab saya rasa saya bohong orang. Saya pergi ceramah di Terengganu. Yang bawa saya ni naik mesti masa tu S280. Baru buat keluar. Dia kata kat saya, saya ambil ustaz dekat dengan ustaz. Oh, pergi naik mesti. Tuan-tuan, makan orang jamu, kereta orang bawa, hotel orang bagi, duit poket orang bagi. Nak datang apa? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala صلى الله على محمد صلى الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير الا الله بسم الله ما شاء الله لا يسرف السوء الا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمه فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم Walau hawa, walau kuasa, ilah bila Allah Alaihi Al Azim. Walau hawa, walau kuasa, ilah bila Allah Alaihi Azim. Amma ba'du. Muslimin dan Muslimat yang dirahmati, lagi dikasihi, lagi disayangi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tama sekali, alhamdulillah. Setinggi puji dan syukur kita panjatkan ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Pada malam ini dapat sama-sama kita bersua. Dapat sama-sama kita bertemu. Dapat sama-sama kita berkumpul di dalam majlis ilmu kita ini, di dalam masjid kita ini mudah-mudahan. Keberadaan perhimpunan perkumpulan kita pada malam ini mendapat rahmat mendapat maghfirah keampunan daripada Allah subhanahu wa ta'ala amin amin ya rabbal amin amin ya rabbal alamin sebelum kita nak sambung pengajian kitab kita malam ni kitab kita ni lah lah tuan-tuan itu habis dalam kitab kita ni dan saya dah maklum pada pihak masjid bulan lepas kitab yang kita akan sambung nanti ni sebelum kita nak baca kitab kita tu izinkan saya untuk membaca sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam nasihatkan kepada sahabat yang datang bertanya kepada Nabi pada masa itu dia datang dia tanya kepada Nabi dia kata dekat Nabi ya Rasulullah tolong nasihatkan kepada aku. Ini di antara sikap para sahabat ridwanullah alaihim ajmain. Di antara sikap para sahabat ridwanullah mereka ni duduk saja-saja kadang-kadang mereka minta Nabi ni memberikan nasihat kepada mereka. Ini adab para sahabat ini di antara akhlak para sahabat ridwanullah alaihim ajma'in dengan baginda sallallahu alaihi wasallam dia jumpa dengan nabi hari itu dia tak ada apa benda yang dia nak tanya dekat nabi dia tak ada soalan yang dia nak ajukan kepada nabi sallallahu alaihi wasallam dia bagi tahu kepada nabi ya rasulullah tolong nasihat kepada aku simple ini adab para sahabat Hari itu dia minta, sahabat ni minta dekat Nabi, nasihat dekat dia. Mungkin hati dia tak berapa nak tenang, mungkin hati dia tak berapa nak tenteram, mungkin hati... Mungkin, mungkin, mungkin. Kita tak tahu. Lalu dia jumpa dengan Nabi SAW, lalu sahabat ni minta dekat Nabi, tolong nasihat kepada aku. Lalu Nabi nasihat kepada beliau. <coughs> Dalam hadis ni ada lapan nasihat. Lapan poin yang Nabi suruh dia buat. Ada lapan benda yang Nabi minta dia buat. Nabi SAW bersabda. Nabi kata, Kunu fi dunya adhiyafa. al masajida buyutah. وعودوا قلوبكم الرقة واكثروا التفكر والبكاء ولا تختلف بكم الاهواء تبنون ما لا تسكنون وتجمعون ما لا تاكلون وتؤملون ما لا تدركون او كما قال Dalam hadis ni Nabi sallallahu alaihi wasallam nasihat kepada sahabat yang mai tanya dekat Nabi ni Nabi nasihat dekat dia ada 8 perkara. Yang mudah-mudahan 8 perkara ni kita ambil untuk diri kita. Jadikan panduan untuk diri kita sewaktu mana kita hidup di dunia ini. Nabi pesan kepada sahabat ni yang pertama Nabi kata kunu fi dunya adhiyafa Ni yang pertama Nabi pesan Nabi kata yang pertama Nak pesan dekat hang ni apa dia Yang pertama kuno fi dunya adhiyafa Hang hidup di dunia ni Nabi kata Hang kena anggap diri hang Sebagai tetamu Bukan tuan rumah Tetapi tetamu Nabi pesan Kalau tuan rumah ni tentuan dia ni berkuasa tetapi kalau tetamu ni dia ada hak. Ni yang pertama. Kena rasa sikap menumpang bukan memiliki tetapi kita menumpang. Di dunia ni kita bukan memiliki. Apa yang kita ada ni semuanya Allah Taala pinjam kepada kita Pak Long sekejap saja. Apa yang kita ada atas dunia ni? Kita ada harta sekejap ya Allah Taala pinjam kepada kita sampai masa dan waktu dia ambil balik. Atas dunia ni kita ada apa lagi? Kita ada kekayaan. Kekayaan yang Allah Taala bagi kepada kita sampai masa dia ambil balik. Ni yang pertama. Makna tetamu di sini yang pertama, kita bukan memiliki tetapi kita menumpang. Yang kedua, tetamu ni dia tak duduk lama, dia akan pulang. Hidup di dunia ni tuan-tuan, dia sampai saja masa, dia sampai saja waktu, dia sampai saja ketika kita balik bertemu dengan Allah. Apa yang kita ada, kita akan tinggalkan semua. Sebab tu orang kata dunia ini tempat bukan, di, sorry. Dunia ini bukan tempat tinggal kita, tetapi tempat yang kita akan tinggal. Ni yang pertama Nabi kata kunu fid dunya adyafa. Hang kena anggap hang hidup di dunia ni tak lama, hang kan balik. Hang sebagai tetamu. Kita ni bila kita letak dunia dalam diri kita lebih, dia ya dia jadi serabut tu. No. Tentang bila nak semayamun, pun Allah, Dua takbir ni. Allah, Allah. Dia kata, tak habis lagi kerja tadi ni. Tu tengah nak semayam. Dok baca Fatihah, macam-macam mai dalam kepala ni, kereta tak bayar lagi bulan ni, rumah tak bayar lagi, yang ni tertunggak, yang ni tertunggak, yang ni tak bayar. Dia mai dalam kepala ni. Nabi kata kena anggap hidup di dunia ni sebagai tetamu, yang pertama. Yang kedua Nabi pesan apa dia? Wattakhidul masajida buyuta. Yang kedua Nabi pesan Panduan kepada kita malam ni Nabi pesan kepada Pak Long. Yang kedua Nabi kata, "Wattakhizu wattakhizul masajid buyuta." Yang kedua Nabi pesan, hidup di dunia ni Nabi kata, hang kena jadikan masjid itu macam rumah hang. Hang kena anggap masjid ni macam rumah hang, Nabi kata. Hang kena buat masjid ni macam rumah hang. Banyak duduk di masjid. Banyakkan hubungan di masjid. Jaga hubungan anda dengan masjid. Di dunia ni. Kita jaga masjid ni macam mana kita jaga rumah kita Pak Long. Kalau kita banyak duduk di rumah, kena banyak duduk di masjid. Kalau kita sayang kat rumah, kena sayang kat masjid. Ni yang kedua Nabi kata. Mai duduk di masjid. Tuan-tuan duduk di masjid. Tuan-tuan takkan serabut eh. Tenang. Sebab tu tuan-tuan boleh tidur tengah ustaz duk mengajar. Sebab tenang. Duduk di rumah, tak boleh tidur. Bukan ada siapa pun di rumah sunyi pasang aircon. Semua pasang aircon. Dia kata kau rumah ni hangat dia beli aircon. Semua pasang aircon masjid pun lah rumah. Pasang dekat ruang tamu tu sampai pakin kereta sejuk. Tak boleh lena. dalam rumah tak boleh lena. Tak ada siapa nak kacau pun. Di rumah ni tak ada siapa nak kacau pun. Tak boleh lena. Duk atas katil, dia pusing kanan, dia pusing kiri, dia pusing kanan, dia pusing kiri. jaga lagu tu. Dia serabut. Main di masjid. Pak Tengah ustaz tu kang-kang majak dia lena. Tak ada bantai, tak ada tilam, tak ada selimut. Dia balik bersenak kat dinding dia. Daripada mula ustaz bismillahirrahmanirrahim. Sampai wallahualam dia lena. Sebab apa dia? Tenang. Kalau tak tenang tak boleh lena pada orang, tak boleh tidur kalau tak tenang. Ni Nabi kata. Yang kedua, yang ketiga Nabi kata. Yang ketiga wa'awidu qulubakum ar-riqqah wa akthir at-tafakkur wal buka. Yang ketiga Nabi kata hang kena latih ataupun hang kena biasakan hati hang Kena banyak berzikir dan berfikir. Supaya hati hang akan jadi lembut. Hati kita ni kena latih banyak berfikir, banyak berzikir. Dia akan jadi lembut. Hidup di dunia ni Pak Long, jangan duduk lekang dengan zikir, dengan fikir. Lepas tu Nabi kata pula, Wa aksir tafakura wal buka. Lepas tu Nabi kata yang seterusnya, kena banyak berfikir dan menangis. Yang pertama banyak berfikir dan berzikir. Yang kedua banyak berfikir dan menangis. Makna apa dia ustaz? Kena banyak berzikir, kena banyak berfikir, kena banyak berzikir, kena apa? Banyak berfikir, banyak menangis. Yang pertama kena banyak berfikir tentang kejadian apa yang Allah Taala bagi zikir ingat kepada Allah yang kedua, kena banyak berfikir tentang dosa dan kesilapan kita. Dan bagaimana keadaan kita di sana. Kena banyak menangis. Wal tanzur nafsum ma qaddamat Kata Allah. Kena fikir banyak-banyak pelong. Keadaan kita nak balik di sana nanti ni. Bagaimana keadaan kita, kita nak balik di sana nanti ni. Adakah keadaan kita dalam keadaan yang selamat? Alhamdulillah. Kalau tak selamat, na'udzubillah. dan nabi kata wala takhtalif bikumul ahwa nabi kata kena jaga hidup ni jangan banyak sangat duk ikut dengan kehendak nafsu ni tabnun ma la tashkunun duk ikut kehendak nafsu ni apa dia buat rumah sampai tak duduk ada orang atas dunia ni dia ikut kehendak dia ikut dia berlawan-lawan. Dah dia di budaya akhir zaman ni tuan-tuan. Pakat berlawan. Yang ni buat rumah besar ni dia kata tak boleh aku nak buat. Dia ni buat besar dia ni kata tak boleh. Aku kena lawan. Duk lawan buat rumah. Akhirnya Nabi kata tak duduk lah rumah tu. Tak ma la Duk buat rumah. Bangunkan rumah. Sampai tak terduduk Nabi kata. Wa tajma'un ma la ta'kulun. Himpun reta sampai tak termakan. Sebab tu pagi tadi saya mengajak di Simpang Pulai Perak. Saya tanya. Malam ni saya nak tanya tuan-tuan juga malam ni. Biarlah orang kata soalan yang sama pun nak bagi sedap. Saya nak tanya ni orang-orang yang duduk tanpa rakan. Yang duduk dalam masjid malam ni. Eh, taklah ramai tapi kat 40 ribu ada malam ni ni. Saya nak tanya tuan-tuan. Nak tak? Rezeki kita ni Allah Ta'ala bagi murah. Nak tak? Nak ke tak? Nak. Nak murah rezeki Pak Long? Nak. Pak Long nak murah rezeki Pak Long? doa ya Allah, murahkanlah rezeki aku ya Allah. Sampai dia tanya kita ustaz, doa yang ustaz duk baca tu boleh tulis tak? Kita kata doa mana tu doa yang ustaz duk minta mati kaya tu? Bila masa saya minta mati kaya, ada ustaz duk baca tu, biar mati kaya tu. Saya nak doa tu, dia kata. Dia ingat mati pun kaya doa tu. Semua orang main jubah kita, Ustaz doa lah saya minta murah rezeki Ustaz. Tak ada siapa pun yang main kata, Ustaz doa lah saya Ustaz nak bagi berat rezeki. Tak ada. Semua orang nak rezeki dia murah. Setuju ke tak? Mak Long minta, Pak Long minta, Ya Allah murahkanlah rezeki aku Ya Allah. Ya Allah murahkanlah rezeki aku Ya Allah. Ya Allah murahlah rezeki aku. Baik, rezeki Pak Long murah. Contoh ni saya bagi contoh tuan-tuan nak -tuan contoh nak bagi tuan-tuan mudah faham. Tiba-tiba benda ni tak jadi pun contoh Jibril mai turun jumpa tuan Ni contoh, contoh. Kita kata apa dia ni ni mengarut semua ni. Contoh nak bagi faham. Kalaulah seandainya, seandainya walaupun benda ni tak jadi, tapi kita bagi seandainya, andaian. Jibril mai jumpa tuan-tuan. Dan tuan-tuan nak -tuan minta murah rezeki. Jibril mai minta. Dia mai tanya tuan-tuan. Eh -tuan. Din, contoh, contoh. Nama dia Din. Hang nak minta dekat Allah murah rezeki, murah rezeki kan? Ya. Lah ni Allah Ta'ala suruh aku mai tanya Hang Din. Hang nak banyak mana dia nak doa bagi Hang. Aku nak doa, nak minta dia nak bagi Hang. Hang minta murah rezeki. Lah ni aku tanya Hang. Hang nak murah rezeki tu tak ramai dah. Aku nak minta ke Allah bagi Allah Taala bagi ke hang. Maklum nak jawab apa? Ha maklum, faham ke eh? dak? Jibril tanya, hang nak punya mana aku nak minta ke Allah? Agak-agak Pak -agak, Long nak minta punya mana pula? Apa? Nazir kita kata Nazir kita kata 10 juta. Tuan, tuan kata Nazir ni rakus ni. 10 juta kalau aku 2 juta pun cukup dah. Mak Long nak berapa juta? Hmm, tak ada jawapan. Mak Long nak berapa juta? Tiga juta. Setuju tak saya kata? Bila saya tanya soalan tu, sebenarnya tuan-tuan bukan ada jawapan yang betul. Betul tak? Nazir kita kata 10 juta. Tuan-tuan kata 3 juta. Ha. Mak Long tanya tak bunyi langsung. Hmm. Ajis baca bunyi syair. Sudin baca bunyi pantun, Ramli baca tak bunyi langsung. Sebenarnya setuju tak saya kata tuan-tuan pun tak tahu nak abang berapa jumlah. Betul ke kan tak? Betul. Kan? Yang kedua. Semua minta doa. Panjang umur. Ada yang minta doa nak pendek umur. Ustaz doa lah minta saya panjang umur. Umur Pak Long berapa? Pak Long 78 lah Ustaz. Oh. Maklum nak minta saya doa apa? Mintalah doa bagi panjang umur Ustaz Noor. Saya nak tanya maklum. Kalau Jibril tanyalah. Hang nak panjang mana umur? Hang? Bagi tahu ke aku. Aku nak minta ke Allah. Banyak mana tuan-tuan nak minta umur tuan-tuan? Banyak mana lagi? Maklum 70. Kalau Allah Ta'ala bagi sekali ganda lagi maklum. 70 tahun lagi maklum mahu hidup lah. Umur maklum jadi 140. Mahu lah. Ha tu duk minta doa panjang umur tak betul, betul berhenti tu. Saya umur saya dekat 80. Dah okey lah Pak Long. Allah Ta'ala bagi sekali ganda lagi. 80 tahun lagi. Pak Long hidup lagi 80 tahun. Mau ke tak? Ha? 160 ni Mak Long. Bukan kata nak berak tak larat. Nak belahak sendawa pun tak larat. Lah. Jangan kata nak mangkit buat kerja nak berjalan pergi masjid, hang nak sendawa. Oh, tak laranglah umur 180. Bila saya tanya dua soalan tu, tuan-tuan tak boleh jawab. Tuan-tuan dok minta murah rezeki, murah rezeki, murah rezeki. Anak punya mana? Kalau Allah Ta'ala hantar Jibril mai betul-betul lagu tu lah. Hang nak banyak mana? Habak kat aku. Tak tahu dah Jibril hang agak-agak. Ah, kerja aku pula nak agak rezeki ha. hang. Dah hang minta nak murah rezeki, nak murah rezeki hang nak banyak mana? Dah hang dok minta nak banyak umur, hang nak banyak mana? Sebenarnya tuan-tuan apa dia ni? Kesimpulan daripada dua soalan tu saya nak beritahu tahu kat tuan-tuan. Setuju tak maklum Pak Sebenarnya kita hidup di dunia ni kita tak tahu apa yang kita nak sebenarnya. Setuju tak? Setuju ke dah? Hello? Kuatlah sikit. Kenyang lagi yang korban. Mereka tak mahu nak bercakap ni. Maklum tahu tak? Maklum nak apa lain dunia ni? Tak tahu sebenarnya. Kita kerja minta, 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 minta. Apa yang akan minta tu, orang tak tahu. Ustaz doa lah saya nak no, ustaz nak no, bagi sihat. Ham nak sihat lama mana? Tu saya nak bagi kat tuan-tuan, hidup di dunia ni Pak Long seronok, tapi kalau lama sangat tak mau. Sebab tu Imam Al-Ghazali ajak kita di dalam kitab Ihya Ulumuddin, Imam Ghazali bicaranya apa dia? Imam Ghazali kata sebaik-baiknya bila kita nak minta kepada Allah. Contoh, nak minta rezeki. Contoh, nak minta kesihatan. Contoh, nak minta apa dia lagi banyak umat. Ya Allah, engkau murahkanlah rezeki aku dalam kenikmatan. Engkau panjangkanlah umur aku dalam ketaatan. Engkau, apa dia lagi? Sehatkanlah aku dalam melakukan ketaatan. Yang tu kita minta. Belum. Angin perlu tak dalam hidup? Perlu tak angin dalam hidup? Perlu tu yang kipas angin penuh lah masjid ni tak cukup kipas ekon tak cukup ekon kipas sebab apa dia? kita memerlukan angin dalam hidup angin ni Pak Long kalau Allah Ta'ala bagi sepui-sepui bahasa sedap tak Pak Long? duduk di sini tak seronok balik duduk kampung tu balik raya haji baru ni kan lepas makan tengah hari duduk atas duit tu sini panggil apa? buayan Ah, ha, duduk atas duit tu orang kedah kata, angin tepi sawah kena oh perut kenyang korek telinga bagi geli-geli sikit, Lena. Boleh Lena belum? Beruk dengan kera, kalau angin kuat dia tak jatuh pokok, kena angin sepuluh-sepuluh bahasa tu, kalik dia dia pun terjun pokok. Sedap tak angin sepuluh-sepuluh bahasa belum? Sedap. Maklum orang tu syok lah angin tu. No. Bila tak ada angin, maklum mengeluh. Amai angin, tapi tak ada. Sekali Allah Ta'ala hantar angin, maklum. Dengan bumbu-bumbu rumah, maklum terangkat. Yang tu jadi ni'mat atau jadi azab? Ayak perlu tak perlu nak minum? Tapi kalau Allah Ta'ala hantar sampai terangkat barang-barang dalam rumah, nak buat apa? Nama dia banjir. Sebab tu kita minta ke Allah, Ya Allah, anugerahkanlah hayat kepada aku, biar ayat tu menjadi ni'mat. Apa dia? Menghilangkan dahaga. Selesai keperluan kita nak basuh baju, nak basuh berak, nak basuh kencing, nak basuh rumah. Selesai. Janganlah kau hantar ayat ni, Ya Allah. Sampai terangkat, terapung dengan rumah-rumah ke di jalan. Macam manjir di mana dulu ni? Hulu langat ke mana tu? Hulu langat? Ha, sampai berjalan ke rumah. Rumah duduk sini, tak duduk sana. Tak buat apa? Sama lah dengan rezeki Pak Long. Ya Allah, kau bagilah rezeki kepada aku. Biar rezeki itu menjadi nikmat kepada aku, Ya Allah. Jangan rezeki itu menjadi azab, menjadi bala dan menjadi ujian kepada aku. Ya Allah. Panjanglah usiaku dalam ketaatan, Ya Allah. Banyak biar Tapi biar dalam ketaatan. Makin tua, makin dekat diri dengan Allah. Ni tak, makin tua, makin mampu. Dulu muda main juga masjid. Kuih tua, makin tua ni. Mampu. Masjid tak main dah. Lepas maghrib, Bukit Bintang. Lepas maghrib, Bukit Bintang. Masjid tak ada dah. Bukit Bintang. Tanya dia, hai, hey, masjid tak apa main dah. Dia kata, ustaz, ustaz kena faham. Saya baru balik ajib. Ya lah Ustaz dapat. Saya duduk sana 45 hari Ustaz. Saya duduk cek-cek balik dengan apa pahala mayang di Masjid Nabawi, mayang dekat Masjid Haram. Saya balik baru ni Ustaz 42 juta. Pahala saya 42 juta Ustaz. Betul? Saya tak semayang 2 bulan pun Ustaz baru dalam 2 ribu lebih ya. Tak terjejas lah. Kepala otak lah. ni. Maklum, ni dia. Tajma'un ma'la ta'kulun. Himpun harta kata Nabi. Jangan sampai tak makan, tak tak termakan. Wa tu'ammilun ma la tudrikun. Yang ke-8 Nabi kata, janganlah hang angan-angan sampai tak tercapai angan-angan hang tu. Dok berangan tak tercapai. Dok berangan tak tercapai. Dok angan-angan sehingga tak tercapai. Ini lapan benda yang Nabi SAW alaihi wasallam pesan kepada sahabat tersebut untuk sahabat tu menjadikan panduan dalam hidup kita dan mudah-mudahan panduan itu juga menjadi dalam hidup kita bersama amin ya rabbal alamin mudah-mudahan mukaddimah itu ada manfaat untuk diri kita bersama insyaallah malam ni kita nak baca hadis yang terakhir kitab kita Hadis yang terakhir dalam kitab kita ni, 40 hadis jalan ke syurga. Dia tulis di sini ada 40 hadis. Sorry. Ha, dia ada tulis di sini 40 hadis. Tetapi di sini ada 42 hadis yang kita nak baca. Baik. Hadis yang ke-41. Bismillahirrahmanirrahim. Mengamalkan zikir Sayyidul Istighfar. Sayyidul tu maknanya apa dia? Pengulu, ketua. Dia nak bagi tahu kat kita malam ni ada ketua istighfar yang kita dianjurkan baca. Ansyaddad bin Aus radhiyallahu anhu anil Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qal Sayyidul istighfari. Nabi kata yang dikatakan Sayyidul istighfar ni an yaqul an yaqula al-'abdu Apabila seseorang hamba tu menyebut Saya baca tuan, -tuan ikut boleh Boleh abang nak Allahumma Anta Rabbi La ilaha illa anta Khalaqtani wa ana abduka وانا على عهدك ووعدك ما استطعت اعوذ بك من شر ما صنعت ابوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت وم أكي. Okay. Jadi baca بي, Nak baca bila ni maklum? Setiap hari saya nak cadangkan kat maklum no. Kat tuan-tuan no, Yang kata Sayyidul Istighfar ni kalau boleh baca jaga-jaga tidur tujuh kali. Zagi maklum tangkap gamak. Tangkap gamak. Nak apa berkata apa lah hari ni. Tangkap gamak. Bubuh dalam himpun. Maklum jaga-jaga daripada tidur. Maklum baca tujuh kali. Panjang ustaz tiga kali. Paling kurang. Ni saya ajak yang saya buat. Saya pun tak buat banyak tuan-tuan. Buat bagi ada ya. Saya pun bukannya rajin. Mungkin tuan-tuan ni -tuan lebih rajin pada saya. Saya ni buat bagi ada je Pak Long. Tiga kali. Tujuh kali baca. Amalan ni saya nak pesan kat tuan-tuan. Kalau tak boleh buat banyak. Jangan tinggal terus. Tu saya nak buat. Contohlah tuan-tuan duk kata. Aku nak baca tiga kali atau tujuh kali. Pagi tu jaga-jaga tak boleh baca. Betul dia dia buat stres. Ada orang aku tu. Dia kata ustaz tu lah ustaz dok main mengajak. Banyak nak pergi amalan. Tapi tak terbuat kami. Ni nak bang hang ah, bodoh ni. Eh. Tak boleh buat semua. Buat sikit-sikit. Dia -sikit. hanya nah mengamuk. Apa dia mengamuk? Dia tak boleh buat dia mengamuk. Loh. Bukan orang sini lah tempat lain. Dia dia tension bila saya kata okey yang ni buat pagi ni. Dia stres habis kuliah dia main jumpa cerita. Dia kata ustaz boleh tak lepas ni ustaz mengajar jangan duk bagi amalan dah boleh tak? Tak sempat nak buat. Tak buat semua. Jangan tinggal semua. Tak boleh buat tujuh, buat tiga. Tak boleh buat tiga, buat sekali. Sekali pun tak boleh buat ke? Ni kalau saya kata maklum baca tujuh kali lepas mayang waktu, hmm, bakal tak buat dah. Bukan kata tuan-tuan, hai ustaz duk bercakap ni pun serupa. Zikir tu pun gagah. Tahu gagah. Sini mengapa gagah? Ah, ha, kalau orang kedah kita gagah. Gagah ni bukan kuat, dah. Sini gagah makna kuat, kedah ni kita dia kata tu pun gagah. Gagah tu makna buat juga. Ah, ha, tu bahasa kita lain tuan-tuan ni. ni. Duduk dalam Malaysia ya. Gagah di sini lain, gagah kami lain dadah sini kalau makan kena tangkap kedah rileih hari-hari nak pi sekolah mak pesan makan dadah nah makan dadah anak kata tak mau mak marah di kedah kalau anak tak makan dadah makan dadah sebelum nak pi tu makan dadah tu makna makan siap-siap sini cuba kata makan dadah tengok keluar ya AADK perang Ha, kedah, dadah Lepas tu kedah pula Dia apa cakap, dia mesti mampuih belakang Dia main kuliah, mesti sejuk nak mampuih Di dalam masjid ni Dia keluar, dia duduk kat luar, dia kata luar ni pula panas Nak mampuih, hangat nak mampuih Kedah semua mampuih Ni dia kata Malam nak, buat juga Tak banyak pun, bila Jaga daripada tidur, tiga kali Malam nak tidur pula, tiga kali buat بولي بيت بيت جاياندو لالونا بكت ومن قالها من النار موقنا بها فمات من يومه قبل ان يمسي فهو من اهل الجنه تدعي ان سيكتاتريني ومن قالها من الليل وهو موقن بها فمات قبل ان يصبح فهو من اهل الجنه او كما قال حدي الصحيح روايه امم البخاري Tengok muka surat 96, bawah tu. Hak terjemahan dia tu balik baca sendiri. Bawah tu dia kata, Nabi kata, sesiapa yang menyebutnya pada waktu siang hari, dalam keadaan yakin dengan dia, siang tu bila maklum? Saya kata jaga-jaga daripada tidur, baca tiga kali. Betul tak? Baca dengan yakin. Lalu dia mati pada hari tersebut sebelum waktu petang. Tiba-tiba hari tu mati sebelum masuk tang maka dia ni di kalangan ahli syurga nabi kata dosa dia Allah taala ampun dia ni termasuk dalam golongan ahlul jannah bukan saya kata nabi apa hadis sahih nabi kata siapa yang baca pada waktu pagi dengan yakin dia jaga-jaga tidur dia baca sayyidul istighfar ni Sebelum sampai petang, dia meninggal. Bila dia mati, Nabi kata, dia ni termasuk dalam ahlul jannah, ahli syurga. Sesiapa yang menyebutnya pada waktu malam, dalam keadaan yakin dengan dia, dia nak tidur pula malam tu. Ataupun sebelum tidur, habis mayang isyak habis mayang marik, maklum baca dah. Habis mayang marik, maklum baca Quran. Habis baca Quran, mayang ba'diyah, ma Lepas bang dia baca tiga kali sementara ustaz nak mangkit. Kena ustaz tua-tua pula nak mangkit lambat, lagi panjang masa. Kalau ustaz muda-muda ni -muda, bangun cepat cuci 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 dan dah atas kursi kuliah, kuliah dah. Ustaz tua-tua mangkit kebah. Mangkit-mangkit kaki berdenyut dia berehat sah tiga kali perah dia siap. Tengah-tengah ustaz tu mengejak maklum jalan. Syurga maklum Nabi kata, Sebelum menjelang waktu pagi. Maka dia dalam golongan ahli syurga. Amin. Amin. Ya Rabbal. Keterangan. Sayyidul istighfar bermaksud penghulu istighfar. Iaitu ungkapan doa. Memohon keampunan kepada Allah. Di dalamnya terkandung pengabdian diri kita kepadanya. Pengakuan kita atas kurniaan ni'mat-ni'matnya yang sangat banyak. Dan pengakuan di atas dosa-dosa yang kita lakukan. Antara kelebihan ia. Ha. Boleh garis lah kot maklum ni. Kitab tu pun dah habis dah ni. Kitab ni macam mana Tuan Nazir? Habis ni kena simpan balik ke? Hadiah. Hmm. Simpan balik. Siapa orang suruh tak beli? Orang suruh beli dulu tak mau. Ha, itu nak tulis payah. Nanti kitab baru ni pesan kat pihak masjid yang nak wakaf-wakaf, yang kami nak buat balik, kami nak buat balik, kami nak beli. Bila buat balik, buat mai balik, jangan pergi tak kembali kitab tu, satu masalah. Banyak tuan-tuan kita pergi tak kembali. Dia pergi tu, dia tak balik mai dah. Haa. Bila bukan apa maklum. Bila dalam kitab ni dia ada poin-poin yang penting yang kita nak baca tu. Contoh di sini. Baik. Apa dia kelebihan Sayyidul Istighfar maklum? Ialah dimurahkan rezeki. Itu yang pertama. Allah Ta'ala bagi kemurahan rezeki kepada kita. Rezeki itu murah. Murah ni makna apa dia tuan-tuan? Allah Ta'ala bagi keberkatan di dalam rezeki maklum. Dalam rezeki Pak Long ada keberkatan. Ustaz, ya, berkat tu makna apa? Tambah kebaikan. Ni yang pertama, yang kedua bumi menjadi subur. Insya-Allah tuan-tuan tanam tanaman jadi subur. Sayyidul Istighfar ni tak ada istilah dalam hidup ni tuan-tuan. Saya ni ustaz tak berapa nak menjadi bila tanam-tanam tangan panas. Tak ada. Tangan hang tu bukan panas, hang tu banyak dosa. Dia duduk salah tangan panas. Dia tak melum. Tangan panas apa tu? Cabai burung tu tak ada siapa tanam burung, pi duduk. Orang Kedah kata peroi. Tau peroi, tabuk dia makan-makan tu dia tahu betul tumbuh ya pun. Awak burung tu dengan hang siapa pandai lagi? Dah burung tu jenis menetang, tak ada dosa. Hang tu dosa banyak. Tak ada siapa jaga pun. Siapa yang tanam, tanaman dia jadi subur. Dikurniakan anak. Yang ketiga. Kelebihan Sayyidul Istighfar ni kata apa nama penyusun kitab kita ni, yang ketiga Siapa yang hidup ni tak ada anak, Allah tak ada kurniakan anak. Minta ke Allah banyak-banyak. Jangan kita ni kecewa dengan Allah Ustaz. Saya ni tak tahulah nak buat macam mana Ustaz. Ikhtiak macam-macam dah. -macam tak ada anak Ustaz picit dekat hospital. Jumpa doktor pakar subuh. Doktor kata tak ada masalah. Picit tak percaya doktor ni dia picit doktor ni. Tak percaya doktor ni dia pergi. Dia pergi cek, doktor tu berkata mengikut daripada pemeriksaan saya, saya mendapati puan dengan tuan ni tidak ada masalah kesuburan. Dua-dua subuh, dia tepuk meja doktor terangkat pen-pen. Dah subuh pasal apa? Tak ada anak. Dia tanya doktor macam tu. Doktor kata, sabar tuan, saya doktor pakai subuh pun tak ada anak. Dia kata. Dia doktor pakai subuh pun anak tak ada. Tu tak pakai. Bukan pakai. pakar, bukan pekak, pakar. Tidak doktor pakar dia kadang-kadang dia pakar buat dia mengaji. Ada satu orang profesor mak dia. Profesor mak dia, dia ni bahagian matematik. Dia main dok semang kemah dengan saya di satu masjid. Dia kata ni ustaz, Ah, ha, kawan kita ni dah jadi doktor dah ni. Oh, dah dapat profesor mak dia. Lepas mak dia, pak dia lah kot. Mula-mula profesor mak dia. Lepas tu Profesor Pak dia Hebat Dia ni Tuan nasir Dia bahagian uh, matematik Kira hebat lah dia ni Dia pun kata kalau suruh dia kira Takkan lari punya pengkiraan dia tu Tepat, tepat, tepat Saya kata tepat lah Dia kata Ustaz nak suruh saya kira apa semua saya boleh kira Weh oui, saya emang eh. Saya kata baik Kira kalau kira tak lari Tak lari Ustaz Saya katalah saya nak minta Doktor kira bulu yang ada kat badan Doktor berapa Kira Apa bulu yang ada Bulu ketiak, bulu hidung, bulu kening, bulu mata ha? Bulu telinga Alah, Kalau orang jenis keturunan kera tu Bulu penuh Dia tak tahu dia keturunan beruk ke apa tu Bulu saja Ha, janggut, misal, rambut, angkera, semua apa, bulu yang ada kat badan hang. Tiga hari, bagi main kat dia. Sengak terih, tak sembang. Sebab tu semang ni maklum ni jangan duk sombong, jangan duk lajak sangat, tinggi sangat. Orang Kedah kata jangan duk juah sangat. Oh saya kalau kira memang tak lari lah pengkiraan saya tepat. Hang kira bulu yang duk kat badan hang macam mana? Silakan Tuan Bilal. Eh? Ha? toy Toi ni, tak ada orang Ha, kalau kenapa saya tak tengok jawab. Saya penceramah bertauliah tau. Bukan sebarangan. Orang suruh bangti, saya bangti. Orang suruh lejak, saya lejak. Malah ni lejak, lejak, lejak. Tak ada uzat lah. Sebab tu hidup ni jangan duduk juah sangat. Jangan duduk sembang. Sombong sangat. Jangan. Sebab tu maklum, jaga. Kita tak ada anak. Nak buat macam mana? Minta ke Allah. Anak ni maklum bukan jenis duk ambil tanah lihat buat. Kalau anak ni ambil tengah dia, duk geletir buat, saya rasa maklum petang ni dua, dua orang lah maklum buat. Bila asak nak main maghrib, duduk geletir. Tengah kuliah boleh buat seorang. Sunyi rumah tinggal dua orang. Bilik empat tinggal satu, tiga lagi hantu duduk. Mereka hmm, hey, tengok usah nak mengajar habis tu, buat lagi seorang. Anak tu, duk geletir dekat tempat duduk tu. Siapa yang mengamalkan Sayyidul Istighfar Allah Ta'ala akan anugerah Kurniakan dia kepada anak Dan mendapat syurga di akhirat nanti Yang tu paling besar lah maklum Niamat di dunia ni tuan-tuan Saya nak tanya tuan-tuan lah. Dalam hidup ni tuan-tuan Minta banyak-banyak dekat Allah Niamat-niamat sebenarnya apa dia Niamat ni maklum ada orang kata saya ni ustaz dalam hidup saya banyak minta murah rezeki. Sujud minta murah rezeki. Lepas semayang minta doa murah rezeki. Tuan, tuan Rezeki banyak ni sebenarnya bukan kemuncak ni amat. Tuan, tuan kaya satu. Saya nak tanya tuan, -tuan Kalau Allah Ta'ala bagi pilihan dekat tuan, tuan Satu tuan, tuan kaya anak tak ada. Aku bagi kat hang duit banyak tapi aku tak bagi kat hang anak. Ataupun Hang banyak anak Duit tak banyak tentu nak yang mana? A Kalau Allah bagi pilihan A maklum lah Duit banyak Anak tak ada B Anak banyak Duit tak ada Kalau dia bagi dua pilihan Ni maklum pilih Yang mana? A ke B? A ke B? A Duit banyak Anak tak ada Nikah, nikah tak ada anak. Duk, dua, -dua orang main mati. Tapi duit banyak malu. Beresin keluar duit. Beresin keluar duit. Tak payah ada video lock dekat bank. Allah bagi kat dia. Beresin keluar. Kalau beresin seluruh, lima puluh ringgit. Kuat seratus. Kalau dua puluh lima ringgit eh yang tu. Kalau beresin, wah, wah, itu seratus. Kira kerja tak payah. Dia beresin dia ya, duit keluar. Tapi maklum anak tak ada. Bini pula mana? Anak, ya Allah. Keturunan baja laki bini ni, subuh. Laki bini keturunan baja. Selisih bau mengandung. Huh, selisih bau yang mengandung. Keturunan baja. Dalam rumah tu, dia beratuk anak kot depan TV tu penuh. Dia balik kerja nak pijak lantai, tak kena pijak perut anak. Kuek, bunyi dia kuek. Anak ramai Mak Long ni. Ha, 18 orang anak. Tapi duit tak banyak. Mak nak yang mana? A ke B? A ke B? B. Satu B. je jangan. Ini bolot banyak sangat. Ha? Orang bagi satu lah. Pilih A ke B? B? B. Kita ni anak ada tak apa. Duit tak ada sikit pun. Sebab apa maknanya susah nak bela anak ni tak lama. Paling lama 20 tahun. Anak dah besar, bekerja kerja apa semua, ni bela kita. Tu kata di antara harta banyak dengan anak banyak. Maklum dah boleh kata kami nak anak, kami tak mau kata. Kami nak anak. Siapa kata bila duit banyak ni amat dalam hidup? Dia kata saya kalau duit banyak Ustaz saya bahagia. Mohong. belama orang kaya tak bahagia. Betul tak malam? Lah kali minum arak, minum racun mampus bila gua ya? tua. Ni dia dia kata, nikmat ni maklum bila mana kita dapat mendekatkan diri kita kepada Allah dan kita balik di akhirat kelak, Allah anugerahkan syurga kepada kita. Allah berfirman dalam surah Nuh ayat 10, 11 dan 12. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa'a 'alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara maksudnya aku berkata kata Allah kepada mereka pohonlah ampun kepada Tuhanmu kata nabi sesungguhnya dia maha pengampun sekiranya kamu berbuat demikian dia akan menghantarkan hujan lebat mencurah-curahkan kepada kamu. Itu maknanya bila hang beristighfar, hang memohon keampunan kepada Allah, Allah akan mencurahkan rezeki kepada hang macam mana hujan yang lebat mencurah-curah ke bumi ini. Kita kalau ada masalah rezeki, saya nak pesan kat tuan-tuan. Tuan-tuan pegang yang ni. Tuan-tuan tak faham yang lain mau pegang ni. Pak Long, dalam hidup, bila ada saja masalah yang melibatkan kesempitan, rujuk balik aku dosa mesti banyak dengan Allah dosa aku mesti banyak dengan Allah cek balik balik aku ni ikhtiak bak rezeki ni macam-macam macam-macam aku ikhtiak bak rezeki ni. orang kata yang ni aku buat MLM ni sampai tak tahu nak masuk lah yang mana ada orang meja, yang ni hang masuk orang kaya masuk yang dok kaya hak atas dia haram tak kaya saya ni dulu tuan-tuan ni penceramah MLM dulu ni lamalah sebelum saya terlibat dalam dunia ni dulu saya masa saya umur 18 17 saya penceramah multi level marketing saya tak mahu bablah produk apa saya tak mahu bablah tapi satu Malaysia lah punya ceramah Indonesia Brunei Thailand Kira kalau lepas ada kursus penutup saya, saya berhenti tu sebab saya rasa saya bohong orang. Saya pergi ceramah di Terengganu. Yang bawa saya ni naik mesti masa tu S280. Baru buat keluar. Dia kata kat saya, saya ambil ustaz dekat dengan ustaz. Oh, pergi naik mesti. Tuan-tuan, makan orang jamu, kereta orang bawa, hotel orang bagi, duit poket orang bagi. Nak nak tambah. Saya memang pandai. Ya? Sampai di Primula Hotel Sekolah Terangganu tu, dia parking kereta dia depan tu. Khususlah yang ada lah 200 orang, agent-agent ha, baru ni apa semua, penutup saya. Dia kata, tuan-tuan, dalam ayat tu saya kata, kita ni Allah bagi bintang tidak boleh digapai di langit, tapi Allah bagi bintang di bumi yang kita boleh pakai. Apa dia? misdis bintang tiga. Masuklah perniagaan ni. Ini orang Melayu Islam kita. Kalau kaya dia. Kita juga tumpang. perang, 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 perang. kemah. Tuan-tuan cuba tengok. Ni bos saya ni Tuan Haji. Dia pun ketua kot tu lah. Bukan owner. Dia bahagian utara dia pegang. Saya datang daripada kedah. Sama dengan beliau. Tuan-tuan keluar dekat lobby tu. Tuan-tuan tengok dekat valet parking tu. Miss this orang hitam tu yang dia ada. Dia kaya, kita boleh tumpang. Apa tak tu apa? Habis ceramah saya pun nak pinik bilik lah, nak pinik beg lah kereta. Keluar-keluar kereta tak ada. Saya tengok beg apa semua duduk tepi tu. Orang pun dah habis ceramah apa, Mak? Saya tanya Haji tu, Haji, mana kereta Haji? Nak ambil barang? Dia kata, kereta mana apa, saya kena tarik lah, tak bayar. Dia kata, 6 bulan tak bayar. Haa, Mai naik masjid, balik naik mutiara bah. Bah mutiara. Pi ceramah, naik masjid, balik naik bah ekspres. Saya duduk atas bah tu maklum. Saya duduk fikir aku ni mohong orang lah. Haji tu aku ingat kaya kaita baharan tak bayar. Kena tarik di kolam terang ni. Sejarah tu lah maklum kali pertama dan tak akhir. Pi ceramah naik masjid, Balik naik bas ekspres Allah. Sampai di Kedah saya turun-turun bas tu ku tobat tak mau dah dia kata. Dia ya, long rezeki cek balik tengok. Buat macam-macam tak mau jadi ustaz. Dosa hang tu banyak dengan Allah. Muhasabah hang dengan Allah kena buat. Dan dia akan memberi kepada kamu dengan banyaknya harta kekayaan serta anak pinak. Bila hang minta keampunan pada Allah, Allah bagi ke hang kekayaan, kaya harta, kaya anak-anak. Dan dia akan mengadakan bagi kamu kebun-kebun tanaman serta mengadakan bagi kamu sungai-sungai yang mengalir di dalamnya. Wallahu alam. Tak habis juga tuan-tuan. Bulan depan baru habis kitab ni. Bulan depan kita habis kitab ni maklum nak. Wallahu alam. Saya nak bagi amalan dekat tuan-tuan Sebelum tuan-tuan nak balik Saya nak bagi amalan Saya nak bagi amalan Boleh tolong tak? Ada siapa boleh tolong edak tak? Ada siapa boleh tolong edak? Tuan Nazir juga Allah Boleh Ustaz tau? No? Okey Ustaz tolong edak Yang penting Muslimat tu Ustaz Kena bagi dapat seorang satu Lepas hidup takde kongsi-kongsi Ustaz Kita orang lelaki ni suka kongsi-kongsi Ha, lepas tak boleh Ustaz. Orang lelaki no problem, dia boleh kongsi Ustaz. Orang perempuan dia nak satu-satu eh. Betul eh ya, maklum? Maklum boleh kongsi-kongsi ke? -kongsi, ha, dengar tu, dengar, dengar, dengar. tu. Tu bini tentang bukan bini saya. Kalau tak cukup, tuan-tuan ambil dekat kereta saya. Ha, edak yang mana ada. Tak cukup. Dan kalau siapa yang ada pen, tolong perbetul eh, nak ada satu dua benda yang tersilap dalam uh, cetakan ni. Eh. Kalau tak cukup, pi ambil dekat aita saya minta kat Treba saya. Yang belakang cukup tak? Tak cukup boleh pi ambil kat aita saya. Ada ni ada listrik lagi. Kalau tak cukup pi ambil ya kat aita saya. Melong cukup Melong? Cukup ah. Ha. Tak kongsi kan? Ha. Okey pi ambil, ambil dekat aita saya tu edak. Baik. Yang dalam ni tuan-tuan, saya nak bagi amalan dekat tuan-tuan. Tak tahulah amalan yang saya bagi bulan lepas, beramai ke tak pun tak tahulah. Beramai mana? Yang satu amalan ampun dosa, satu angkat darjat. Amal tak? Amal lah. Ha. Yang ni pula tuan-tuan, yang ni pendek ya. Amalan pendek, doa pun tak hidup panjang-panjang. Ja'far bin Muhammad radhiyallahu anhu dia kata. Dia rasa heran dia tengok manusia ni dia rasa heran dia kata. Bila mana mereka ni didatangi empat perasaan tetapi mereka terlupa nak nak nak, nak zikir empat benda. Senang saya terjemah macam tu. Saya terjemah tuan-tuan dengar. Dalam hidup kita ni kita ada empat perasaan tapi kita tak zikir. Zikir-zikir yang dia bagi ni, semua yang kita dapat tapi kita tak tahu nak guna masa mana. Baik, tengok dia kata nak. Long ada pen, Mak Long ada apa betul lagi. betul liman. Dalam tu dia tulis lamin. Bukan lamin, liman. Lam tu kasrah. Mim tu patah. Nun tu sukun. Ajib betul liman ya betali. Bilhammi. ...yang pertama dia heran dengan manusia bila mana Allah Ta'ala uji mereka ni dengan penyakit susah hati. Susah hati, Pak Long. Ada tak bisa main penyakit tu? Ada kan? Orang kedah panggil lemah perut. Sini panggil susah hati. Kita ni bila kita main penyakit susah hati... ...kaifalah yaqul. ...kenapa mereka ni tak baca, tak zikir ni? Apa dia? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Perbetul eh contoh. Hak tu depa pi tulis la ilaha anta. Yang betulnya la ilaha illa anta. Illa tu ter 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 terjatuh. Illa anta subhanaka inni Kuntu bukan kuntum. Ada juga dia duk ajak kau dalam TikTok tu baca nak la ilaha illa antas subhanak inni kuntu minaz zalimin. Kuntu apa kuntu? Macam satu lagi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni dak inna raji'un. Tak kati sebut dia eh, duk sebut. Ah, ha ni, ni bahasa Arab bukan bahasa Suriani di Indonesia ni ada satu mana tu man, Pak Long mabuk ketum tu, duk ajak ceramah ni, bahasa Suriani inna rahmatan, inna rahmatan boleh Mak Long nak? la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin nak guna dia ni untuk apa Mak Long? waktu susah hati Baik nak baca macam mana satgi saya bagi tahu. Li anna Allah <tuh> Taala yaqul fastajabna lahu wa najjaynahu Al ghammi wa kadhalika nanjil mu'minin. Balik tengok terjemahan tu. Tak apa. Yang kedua wa ajib tu, yang tu yang kedua. Wa tu, liman khafa shay'an min as-su'. Yang kedua kata Ja'far bin Muhammad. Yang kedua aku heran. Kepada orang yang takut tentang sesuatu kejahatan kena pada diri dia. Yang ni kita tak mau kejahatan kena pada diri ni maklum eh. Rumah kena rompak. Orang apa. Buatlah apa-apa kejahatan dah kena pada kita. Balak ujian. Kaifala yaqul Kenapa dia tak baca hasbunallahu wa ni'mal wakil? Macam tu ya. Ustaz, yang saya apa ya, ustaz hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Betul. Boleh tak saya nak baca yang tu ustaz? Tak ada masalah eh. Dia tak sebut haram. Cuma, cuma kalau tanya kepada saya, saya kata kita buat yang macam dia ajar. Kan? Diajak hasbunallah wa ni'mal wakil Untuk apa tu maklum? Elak sesuatu kejahatan Orang nak buat naya dekat kita Takkan terjadi InsyaAllah Ha ni kadang-kadang tuan-tuan Dengar tutup guru dulu kan Ada orang nak main katok dia Orang nak main tetok dia Tiba-tiba tak nampak Nak pergi rumah dia Tiba-tiba nampak macam laut Benda ni tak mustahil Allah Ta'ala nak buat. Sebab dia mohon pada Allah. Dua. Yang ketiga dia kata tu. لِأَنَّ Allah يَقُلْ tu maklum balik baca. Lepas tu tengok yang tu bawah. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam daripada baris bawah tu. وَعَجِبْ tu. Hatu nama tiga. Maklum tulis. Tentu nama tiga. وَعَجِبْ tu liman يَخَافُ مَكْرَ النَّاسِ كَيْفَ لَا يَقُلْ yang ketiga kata Ja'far bin Muhammad, aku heran yang nombor tiga dengan orang. Yang takut dengan tipu daya manusia. Orang nak tipu kita, orang nak mohong kita. Pasal apa dia tak baca zikir ni? Apa dia? Wa ufawwidu amri ila Allah. Inna Allah habasirun bil ibad. Yang ni tak dah dengar. Nah, ikut saya. Yang ni Pak Loh mungkin kali pertama dengar. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin bisa dengar. Hasbunallah wa ni'mal wakil bisa dengar. Hafal dah pun cuma tak tahu nak guna bila. Peluru tu ada tapi tak tahu nak tembak bila. Yang nombor 3 ni tak bisa dengar. Mai kita baca ikut saya. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Wa ufawwidu amri wa ufawwidu amri ilallahi innallaha basirun bilibada yang ni kita nak cegah apa dia Pak Long? orang tipu kita tipu daya manusia baik yang keempat, Long tengok baris yang ketiga daripada bawah. Baris yang keempat, hujung belah kiri. Wa ajibatu liman. Tu dia dah baca laman pula dah. Tadi dia lamin, ni dia laman pula dah. Wa ajibatu liman. Yargabu fil jannah. Aku heran yang keempat kata Ja'far bin Muhammad. Kepada siapa? kepada orang yang teringin sangat-sangat kepada syurga. Kaifa la yaqul kenapa dia tak baca Masha Allah, la quwwata illa billah. Jom baca Melong. Allah, la quwwata illa billah. Empat benda. Yang pertama siapa yang susah hati Terubat susah hati itu dengan zikir la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yang kedua, siapa yang takut kepada sesuatu kejahatan, sesuatu kejahatan itu akan terhindar dengan dia baca hasbunallah wa ni'mal wakil. Yang ketiga, dia takut kepada tipu daya manusia akan terselamat bila mana dia baca wa ufawwidu amri ila Allah innallaha basirun bil ibad. Yang keempat Dia yang nak kepada syurga Dia akan dapat syurga Ketika mana dia mengamalkan Masya Allah La quwata illa billah Baik Nak baca waktu mana ustaz? Saya cadang lepas semayang Sebab Nabi SAW Ketika mana ditanya oleh sahabat Bilakah waktu yang mustajabnya doa Nabi kata doa yang pertama setiap kali kamu lepas solat fardu, yang kedua sepertiga malam yang terakhir. Maklum habis baca doa apa dengan tu imam tu imam walhamdulillahi rabbil alamin. Maklum jadi kalah tiga, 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 tiga. Sambil salam orang, hasbunallah. Apa, sorry. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، وأُفَوِضُ أمْري إلى الله إن الله بصير بالعباد، وأُفَوِضُ أمْري إلى الله إن الله بصير بالعباد، وأُفَوِّضُ أَمْري إلى الله إن الله بصير بالعباد، ما شاء الله لا قوة إلا بالله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله Boleh maklum? Boleh maklum? InsyaAllah. Saya ijazahkan amalan ini kepada tuan-tuan. Mudah-mudahan menjadi amalan dan menambah amalan hidup kita ni. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Jadi untuk malam ni sekadar itu dulu tuan-tuan. Saya mohon maaf banyak-banyak kalau ada salah dan silap. Bismillahirrahmanirrahim. Alamin والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بك من حال اهل النار صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين، تقبل الله منكم. جزا الله عنا محمدان. سيدنا محمد، سيدنا محمد ما هو أهلهُ.